Fireworks dalam program baru first season? Ya. Yeah. Masa sebelum masuk, apa yang you expect? Sebelum masuk, saya macam slow lah. Lepas tu dengan sakit lutut. Selepas sekarang saya baru 2 minggu. Saya rasa macam fit sikit lah. Macam cergas lah. Alhamdulillah. Okay, so baru 2 minggu dah rasa cergas. Workout-workout yang kita bagi ni adalah workout yang susah ke? Workout yang senang ke? Ataupun Puan Fawaz rasa macam susah tapi boleh buat? Saya rasa sebab saya ada sakit lutut. Alright. Saya rasa macam medium lah. Kalau sakit saya tak buat. Tak buat. So boleh tak kalau kita simpulkan yang walaupun workout kita ni susah tapi still boleh ikut? Betul.